Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi, selamat datang ke taklimat UNIZA Bebas Tinggi 2018. Di sini ada beberapa pengumuman untuk perhatian semua hadirin dan hadirat sekalian di sepanjang majlis ini berlangsung. Pertama, dimohon kerjasama para hadirin, para kaki tangan untuk memenuhkan ruang kerusi yang kita sediakan di tengah-tengah dewan dan dimohon untuk tidak meninggalkan dewan sebelum majlis selesai. Kedua, sila pastikan telefon bimbit para hadirin dimatikan atau berada dalam keadaan mop senyap sepanjang majlis ini berlangsung. Dan para hadirin diminta berdiri semasa diumumkan ketibaan masuk para VIP. Sekian, harap maklum.
kita jemput kepada semua para hadirin untuk memenuhkan ruang hadapan, kerusi yang telah kami sediakan, dan dijemput kepada kaki tangan yang masih lagi berada di luar dewan untuk masuk ke dewan kerana majlis kita akan bermula sebentar sahaja lagi. Okey, ulang suara, dijemput kepada semua peserta, dijemput kepada semua kaki tangan untuk masuk ke dalam dewan kerana majlis kita akan bermula sebentar sahaja lagi. Assalamualaikum dan selamat pagi. Sebelum kita memulakan majlis kita pada pagi ini, dijemput kepada semua kaki tangan pelajar untuk masuk ke dewan dan memenuhkan ruang hadapan dan kerusi-kerusi yang kami sediakan ini kerana majlis kita akan bermula sebentar sahaja lagi.
Okey, ulang suara dijemput kepada semua kaki tangan dan pelajar yang masih lagi berada di luar dewan untuk masuk dan memenuhkan ruang hadapan. Kerana majlis kita akan bermula sebentar sahaja lagi. Harap maklum. Terima kasih. Mengumumkan ketibaan Yang Berusaha Dr. Aminuddin Abdul Rahman, Pengarah Pusat Kesihatan Pelajar dan Div-Div Jemputan. Para hadirin dimohon berdiri. Lagu Negaraku dan lagu Yuniza.
dipersilakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Yuniza. Pergi ke pasar membeli ikan, ikan dimasak di atas bara. Selamat datang. Kami ucapkan ucapan bismillah pembuka acara. Dimulakan lafaz dengan nama Allah Tuhan Ilahi, dimohonkan limpahan berkat akan segala nikmat yang diberi, diucapkan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala, diiringkan sanjungan dan kesyukuran yang amat tinggi. Sidang Dewan yang dimuliakan, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalam. Sayyidina Muhammadin asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang Berusaha Dr. Aminuddin Abdul Rahman, Pengarah Pusat Kesihatan, merangkap pengerusi Sekretariat Pertandingan. Yang Berusaha Dr. Sawati Abdul Rashid, Pegawai Epidemiologi daripada Pegawai Kesihatan daripada Pejabat Kesihatan Daerah Kuala Nerus, dekan-dekan, timbalan-timbalan dekan, ketua-ketua pusat tanggungjawab, seterusnya para pegawai, hadirin hadirat yang saya muliakan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama memanjatkan rasa syukur kehadirat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya kita dapat berkumpul pada hari ini dalam taklimat Yuniza Bebas Denggi 2018 yang dianjurkan oleh Jabatan Pendaftar dengan kerjasama Pusat Kesihatan Pelajar Universiti Sultan Zainal Abidin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian, bagi memulakan dan memuliakan majlis kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama mulakan majlis kita dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah dan bertafakul mengikut kepercayaan agama masing-masing. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga apa yang kita rancangkan dipermudahkan segala urusan insya-Allah. Indah pemandangan di waktu senja, bulan timbul nampak ketara. Menjaga kebersihan amalan mulia, menjamin kehidupan aman sejahtera. Warga hadirin, warga dewan yang dirahmati Allah oleh Allah sekalian, untuk makluman para hadirin, objektif taklimat ini diadakan adalah untuk memberi kesedaran kepada warga Yuniza tentang pentingnya menjaga kebersihan persekitaran kampus agar bebas daripada pembiakan nyamuk Aedes, dan ianya adalah satu platform bagi menyebar informasi terkini mengenai kesihatan di mana ianya merupakan persediaan bagi pertandingan Universiti Awam Bebas Denggi 2018. Memulakan majlis kita pada pagi ini, majlis dengan sukacitanya menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Dr. Aminuddin Abdul Rahman, Pengarah Pusat Kesihatan Pelajar, merangkap pengerusi Sekretariat Pertandingan untuk ucapan alu-aluan seterusnya memberikan taklimat berkenaan pertandingan Universiti Awam Bebas Denggi 2018. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih banyak kepada Puan Pengerusi Majlis dan terima kasih banyak kepada Dr. Salwani, Pegawai Dr. Salwati binti Abdul Rashid, daripada Pegawai Epid daripada Jabatan Kesihatan Kuala Nerus, Kementerian Kesihatan Malaysia. Ya. Dan juga kepada kaki tangan beliau yang berada di luar tu, dan kepada kaki tangan Yuniza semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita berkumpul pada pagi ini, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
dan salawat dan salam kepada Allah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana memberi izin kepada kita yang berada di sini untuk kita mendengar sedikitlah. Mendengar sedikit taklimat dan penerangan mengenai denggi. Kita hari ni cakap pasal denggi jelah. Jadi saya mewakili pengurusan universiti dan juga pendaftar mengucap terima kasih banyak-banyak kerana kepada pegawai pegawai kesihatan daerah dan kaki tangan beliau dan kaki tangan daripada UNIZA lah ya. Okey. Saya nak bagi taklimat sedikit mengenai pertandingan universiti awam bebas denggi 2018. Boleh tak? Macam mana nak terbuka ni tau? Kita cuba on ni. Okey, sebenarnya Kementerian Kesihatan Malaysia dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Tinggi, Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kajian Tempatan dan IM4U telah melancarkan satu pertandingan universiti awam bebas denggi pada 2018 ini. Okey. Saya nak tengok surat-surat je ni. Surat-surat ni menyatakan bahawa dia dah hantar kepada kementerian dah hantar kepada Sorry. kepada pengurusan universiti di mana tujuan kita mengadakan pertandingan ini untuk memupuk kesedaran di kalangan penghuni kolej kediaman untuk tentang pencegahan denggi, mengambil langkah pencegahan, mencegah membersihkan tempat-tempat pembiakan denggi dan memastikan kawasan-kawasan kediaman bebas denggi. Jadi pertandingan ni akan dijurikan kepada pada 28 hari bulan April. Universiti UNIZA kita akan dia akan datang pada 28 hari bulan April. 28 bulan April ni mana juri-juri daripada Kementerian Kesihatan, daripada KPT, daripada apa nama tu Kementerian Perumahan tu akan datang ke UNIZA untuk memeriksa beberapa benda. Dan dia akan buat penilaian lah mengenai prestasi kita macam mana. Okey, prestasi kita ni akan dibuat melalui beberapa zon di mana kita akan universiti kita ni akan dipilih, telah dipilih sebagai salah satu tempat untuk menilai keberkesanan program denggi. Jadi kita kena buatnya. Apa yang perlu kita buat adalah menjalankan aktiviti-aktiviti untuk pencegahan denggi di kawasan kita. Dia terlibat belaka. Dia terlibat kolej kediaman, dia terlibat jabat pentadbiran, dia terlibat daripada padang-padang permainan kita tu dan juga kawasan-kawasan dalam kampus kita lah. Seluruh kawasan kampus kita adalah terlibat dengan penilaian daripada panel juri pencegahan denggi. Jadi pertamanya Allah kita tak pernah tiba ni tadi. Okey. Dia pengurusan denggi ni kita akan adakan macam kita buat taklimat pada pagi ni dan saya dah buat taklimat kepada kepada kolej kediaman juga pada pegawai-pegawai lain mengenai apa itu kepentingan dan pembersihan kawasan denggi. Dia ada cara-cara dia, dia ada pemakaian-pemakaian yang perlu kita patuhilah. Tapi yang pentingnya saya nak sampaikan di sini, walaupun kita berada di fakulti
di bangunan pentadbiran, di bangunan mana-mana yang kita ada terlibat tu, bangunan-bangunan tu akan dinilai oleh juri-juri dia awam ni untuk menilai kesanan dan aktiviti-aktiviti yang kita dah jalankan untuk pencegahan denggi di kawasan kita. Ni surat-surat belaka ni banyak ni. Jadi yang pentingnya saya nak pegawai-pegawai daripada PP, penolong PP, daripada bangunan pentadbiran, bangunan akademik, seluruh bangunan di dalam kampus UNIZA ni mengambil tindakan bahawa kita ini adalah melibatkan semua. Maknanya melibatkan semua orang daripada kampus, dalam kampus ni lah ya. Jadi aktiviti-aktiviti yang boleh kita jalankan kena fikirkan sendiri, dan apa-apa poster-poster yang perlu ditampalkan, start tampalah, dapatkan contoh-contoh poster daripada pegawai kesihatan saya. Di pusat kesihatan kita ada pegawai kesihatan persekitaran, Cik Ilham sana. Cuba dapatkan daripada dia macam mana nak mengeksploitasikan, menjalankan aktiviti-aktiviti pencegahan denggi, pembersihan kawasan. Start daripada hari ini lah. Start hari inilah. Dan aktiviti-aktiviti apa yang boleh kita buatkan, entrepreneurology, maknanya mencari jentik-jentik di kawasan-kawasan kita tu di mana. Kita buat aktiviti dan kita dokumentkan, kita fokuskan dan kita gambarkan, dan kita buat satu presentation bila dia datang kepada PTA kita. Inilah dia punya tu anugerah Universiti Awam Bebas Denggi 7 Julai sebenarnya akan dirasmi oleh Menteri Kesihatan Malaysia. Dia tu tak penting sangat, tapi yang pentingnya kita tak mau universiti kita ni tak pernah melakukan aktiviti denggi. Kita nak aktiviti denggi ni macam adalah satu aktiviti yang biasa bagi kita. Mana kita bersihkan kawasan kita, kalau perlu ada fogging, kita fogging. Kalau perlu ada kempen, buat bersama. Kalau ada aktiviti-aktiviti yang boleh kita jalankan bersama dengan student, jalankan bersama dengan student. Kolej Kediaman pun begitu. Kolej Kediaman banyak sekali ni. Dan padang-padang rekreasi kita tu, siapa yang in charge tu boleh tengoklah apa yang perlu kita buat di sana. Dan pembangunan-bangunan yang masih lagi dalam pembinaan tu kita boleh programkan di sana. Okey, yang ni yang pernah kita buat di contoh-contoh yang pernah kita buat di UNIZA lah. Kempen kita pernah jalankan bersama student, bersama dengan masa di Kolej Keliaman. Ini fogging kita pernah buat di Kolej Keliaman. Kalau PP di fakulti ataupun pegawai-pegawai di fakulti memikirkan bahawa perlu ada benda ini, dokumentkan dan panggil pegawai kesihatan kita akan buatkan. Untuk makluman, kita ada mesin fogging ada berapa? Tiga yang kita boleh gunakan bersama. Boleh tak? Yang ni pencarian nyamuk Aedes di dalam kawasan kita, permis-permis. Sama fakulti lah ni, fakulti Kolej Kediaman, dalam-dalam tempat-tempat takong-takong air tu, kalau ada masa, cuba tengok. Setiap hari ni, boleh tengoklah dalam-dalam air yang bersih, yang jernih, ada dok kumandang. Kalau tak tu, dokumentkan buah-buah ebek. Cakap dengan pegawai kesihatan saya, cuba kita aturkan aktiviti-aktiviti. Dan dokumentkan, ambil gambar dan buat satu dokumen lah. Okay. Jadi saya sangat-sangat berharap Kolej Kediaman yang menjaga kawasan-kawasan lapang, fakulti dan pejabat-pejabat pentadbiran ni mengambil tindakan supaya
kita melakukan pembersihan-pembersihan di kawasan kita, jangan dalam jabat kita pun ada tempat takungan air, pas-pas bunga tu, cuba buat entomology, maknanya mencari jentik-jentik di kawasan kita diri. Ya. Yeah. Jangan kita pula membela Aedes, membela nyamuk, nyamuk ni, nyamuk Aedes ya, nyamuk denggi. Nyamuk Aedes tapi demam denggi kan. Nanti benda-benda tu akan diterangkan oleh Dr. Salwati lah. Yeah. Tu saya harap benda-benda ni sampai kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya kita dapat dapatlah menjadi satu walaupun bukan universiti yang menang pada pertandingan, tapi kita menjadi universiti yang bersih, yang tidak membeli nyamuk-nyamuk Aedes. Tapi alhamdulillah daripada statistik yang betul tak statistik saya tu, yang daripada student UNISA tak ada lagi yang denggi, tapi denggi ada daripada luar. So kita maintain lah begitu deh. Kita maintain staff-staff kita pun jangan ada denggi, jangan ada denggi. Sebab demam denggi ni bahaya. Dia boleh buat maut. Eh. Jadi kita di pejabat, di tempat kerja kita, jangan berasal daripada tempat kerja kita dapat penyakit denggi. Boleh dah? Jadi kita lepas hari ni kita melakukan pembersihan, kempen, kalau perlu fogging, kalau ramai sangat nyamuk, bincang dengan pegawai kesihatan saya, kita buat fogging yang berkala, tapi aktiviti tu rekodkan dan buat penerangan kepada staff-staff di fakulti, di college ataupun di pengenalan pentadbiran kita tu lah. Boleh cek lah, boleh cek dengan pentadbiran tu ada dok air dalam mana-mana tempat yang bertakung air, cuba cek nyamuk ada dok. Ada jentik-jentik ogak-ogak dok. Eh, boleh dah. Jadi saya tak mau bercakap panjang sangat mengenai ini. Saya nak serah pada Dr. Salwati lah untuk menerangkan apa itu denggi sebenarnya. Dan kita dengarlah pada Dr. Salwati apa itu denggi, dan lepas tu kita boleh ambil tindakan bersama selepas hari ini. Sebab 28 bulan dia akan datang. Saya agak data-data yang kita kumpulkan, kita melakukan aktiviti-aktiviti pembersihan kawasan kita. Saya jemput Dr. Salwati lah. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Dr. Aminuddin di atas ucapan dan taklimat tadi sampaikan sebentar tadi. Seterusnya, majlis dengan sukacitanya mempersilakan Yang Berusaha Dr. Salwati Abdul Rashid daripada Pejabat Kesihatan Kuala Nerus untuk memberikan taklimat berkenaan UNISA Bebas Denggi 2018. Majlis dengan sukacitanya mempersilakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasihlah saya ucapkan kepada bahagian pejabat pentadbiran UNISA sebab jemput kami daripada Pejabat Kesihatan Daerah Kuala Nerus lah pada hari ini datang untuk bagi taklimat ataupun bagi pencerahan sikitlah, cerita sikit berkenaan dengan Aedes dan juga denggi lah. Yeah? Okay. So basically kalau sepanjang yang saya ni bagi taklimat, bagi penerangan ni, kalau ada apa-apa nak tanya in between tu, terus tanya je lah. Senang, supaya dia terus stop, kita terus discuss pasal berkenaan dengan apa tu denggi, apa tu Aedes. Okay. So, hari ni, okay.
Kalau yang kita tahu demam denggi ni dia adalah sejenis penyakit yang disebabkan oleh virus denggi. Virus tu daripada mana? Kalau kita macam pernah dengar tak, demam denggi ni adalah penyakit bawaan vektor. Penyakit bawaan vektor maksudnya virus ni dia kalau misalnya tak ada vektor, tak ada nyamuk Aedes tu, dia takkan tak boleh bagi jangkitan dekat kita lah. So dia kena ada vektor yang membawa dia. Contohnya kalau dalam satu kawasan tu, kalau macam dekat Kuala Nerus ni, kita ada ahli kaji serangga, AKS kita panggil. Kalau contohnya, bila ada satu, bukan wabak lah, ada satu kes denggi ke apa, dia akan pergi dekat satu lokaliti tu dan dia akan buat, kita panggil PTP, penuh dia, kita cari dan musnah tempat pembiakan. Penindahan singkat tadi PTP. So PTP ni apa yang kita buat, kita akan cari tempat dan kalau ni kita akan buat study lah berkenaan dengan lokaliti tu. Kita nak tahu kawasan tu ada ke tak virus denggi, ada ke tak vektor dia. Kebiasaannya apa yang kita boleh cari, vektor lah. Kalau contohnya ada satu tu tempat, dia akan buat PTP, dia akan tengok lebih kepada jentik-jentik dia ambil, dia study betul ke jentik-jentik ni adalah nanti dia akan jadi nyamuk Aedes. Kalau misalnya ada vektor tu, so kalau misal ada vektor, ada virus, so boleh dapat demam denggi. Tapi kalau kawasan tu dia ada vektor, tak ada virus, boleh jadi tak demam denggi? Tak. So yang kadang-kadang kita risau sebab kawasan kita dekat Kuala Nerus ni dia banyak banyak tempat yang berpotensi yang ada banyak vektor. Cuma satu kita problem sekarang, kalau untuk tahun 2018 ni, kes tu tak banyak lagi lah berbanding tahun 2017. Kalau tahun 2017, tahun lepas, kalau setakat sampai bulan April ni, kita ada dalam 6 kes dah. Tapi alhamdulillah tahun ni kita baru ada 2. Okeylah, penurunan lah daripada tahun 2017. Dan kalau misalnya kita nak compare tahun 2016, tahun tu memang bagi... masa tu Kuala Nerus tak berpecah lagi, di bawah Kuala Terengganu lagi, kita memang ada wabak besar. Tahun, kalau siapa-siapa masih ingat lah, tahun 2016. Yang mana wabak ni kita susah nak kontrol dan wabak ni ada yang menyebabkan kematian lah, disebabkan oleh denggi pada tahun tu. So lepas pada tu kita buat kawalan, aktiviti kawalan semua sekali dan alhamdulillah lah, sepanjang tahun kita tengok 2017, 2016, makin lama dia makin menurun. So yang ni kita akan tengok lah apa yang sebenarnya kita boleh buat untuk mencegah, apa sebenarnya yang kita boleh buat untuk menghindar daripada demam denggi. So yang macam saya kata tadi lah, awal-awal kita kena tahu demam denggi tu dia adalah sejenis penyakit yang disebabkan oleh virus, virus denggi. Virus ni yang mana untuk setakat ni, kalaulah contohnya seseorang tu dia ada demam denggi, ada ubat tak? Rasa saya ada ubat tak untuk denggi ni? Ya, memang setakat ni tak ada. Kalau contohnya kita masuk ward tu, lebih kepada kita bagi supportif je. Maksudnya kita bagi rawatan, kita support je. Maksudnya kita masuk drip, kita kontrol dari segi komplikasi dia disebabkan oleh demam denggi. Dia tak ada kata vaksin ke ubat ke, memang tak ada lah untuk setakat ni. Eh? Okay. So, siapa yang boleh dapat demam denggi ni? Siapa boleh dapat? Semua orang, tak kisah. Dia orang apa ni, kanak-kanak ke, warga emas ke, orang sihat ke, tak ada masalah kesihatan apa-apa pun, dia tetap boleh dapat demam denggi. Dia tak mengenal. Dia tak mengenal siapa-siapa. Asalkan ada vektor, ada virus, dia boleh dapat. Dia tak kata dia pilih spesifik. Oh, saya nak gigit-gigit orang ada kecil manis lah. Tak ada. Semua orang, dia tak kisah siapa-siapa. Nah, tu satulah berkenaan dengan demam denggi ni. So dia kata orang yang sihat boleh menghidapi penyakit ini melalui gigitan nyamuk Aedes yang mengandungi virus denggi. So kalau macam kita tahu, kalau macam dekat kesihatan, especially kita banyak sangat buat kempen kalau contohnya cuti sekolah. Cuti sekolah awak lama-lama, sebab kita tahu bila cuti sekolah, ramai orang daripada luar akan balik. Sebab apa kita seorang ni duduk kempen sangat denggi, cegah denggi ni masa cuti sekolah. Orang daripada luar balik. Sebab apa kita risau
virus daripada luar dibawa balik ke Terengganu. Sebab kita tahu macam saya kata tadilah, kawasan kita banyak orang berpotensi ada vektor dia. So kalau daripada luar, orang daripada luar datang dan kebetulan dia ada virus tu dekat dalam darah, benda boleh berlaku. So boleh ada kes dia dekat kawasan kita, lokaliti kita, dan kalau macam lebih daripada satu, dua kes dan ke atas, kita boleh kira tu adalah wabak. So kita nak elok benda tu lah daripada berlaku. Okay. Okay, dia kata demam denggi ni, dia kata penyakit disebabkan oleh virus yang tergolong dalam golongan arbovirus. So dia ada, arbovirus ni dia ada empat serotype. Dia kita panggil dan 1, dan 2, dan 3, dan 4. Dia ada empat jenis lah dan, yang mana ditransmisikan oleh nyamuk Aedes. Dia bila kita dapat tanda, contohnya lah hari ni saya didiagnose demam denggi, kadang-kadang saya tak boleh nak tahu lagi saya ni dan berapa, serotype jenis apa, kecuali kalau kita buat virologi dia lah, kita nak tahu jenis apa. Dan kebiasaannya kalau macam tengok kes-kes sebelum ni, kebiasaan dekat negeri Terengganu dan 1 dan 2 lah hak biasa kita jumpa. Dan dia yang ni lebih kepada macam kita nak tahu serotype lah, yang mana yang biasa di negeri Terengganu. Gitu je, tak ada tu sangat pun. Okey, dia kata penyakit ini sangat berbahaya kerana macam saya kata tadi lah, tak ada ubat, tak ada vaksin untuk cegah, tapi dia boleh membawa maut. So, macam mana cara kalau macam kita nak cegah penyakit ni? Macam saya kata tadi lah, senang je sebenarnya nak cegah dia. Sebab macam awal-awal saya kata, denggi ni disebabkan oleh penyakit bahan vektor. Lepas tu vektor yang macam saya kata tadi, dia memang common dekat lokaliti kita. Senang kita nak jumpa. Kalau kita pergi cari, memang kawasan berpotensi tu banyak. Sebab apa kawasan berpotensi banyak? Sebab kotor. Sampah banyak tak? Contohnya, lepas berlaku sesuatu event yang ada jual-jualan ke something tak, cuba kita lalu lepas pada tu, kita tengok kawasan tu kerana sampah dia macam mana? Banyak tak? Plastik memang merata-rata. Hak ni yang kita kena tengok sikit. Sebab denggi ni, nyamuk Aedes ni, dia dengan air yang seminimal mungkin, dia boleh membiak. Contohnya plastik, orang tengah tu panggil plastik receng tu. Plastik punya hak bukus makanan tu. Tak? Dia kalau macam contohnya air sikit je ada. Dia bukan kata air yang kita jumpa dalam tin sampai segelah gitu dok. Sikit tu je. Yang tu pun boleh jadi tempat membiakan. Dan kita pernah jumpa lah. Seminima mungkin. Dia banyak plastik kita boleh jumpa tepi-tepi jalan gitu je. Yang tu satu. Yang kedua, biasa yang kita jumpa hok macam pelik sikit. Kawasan, kalau lokaliti kat kawasan Kuala Nerus ni, dia suka ni. Suka simpan barang-barang lama, barang-barang hok rosak. Kita pernah jumpa dia macam comel je duduk luar kawasan rumah dia, ni oven hok tak guna. Dia tengok macam tertutup molek tak, tapi bila kita buka kat dalam, dalam tray tu penuh jentik-jentik. Memang balik, memang tu adalah Aedes. So dia macam tempat hok kita rasa macam tak logik tak, dalam tray, dalam oven tu. Pernah kita jumpa stroller baby. Kan kalau kat stroller kan dia ada part-part hok yang boleh jadi air sikit-sikit tak. Dalam tu pun kita pernah jumpa. Ada jentik-jentik. So kena tengok sikit berkaitan barang-barang hok kita tak guna, hok rosak, hok kita suka duk simpan kat luar tu. Hok tu kita kena tengok. Sebab potensi benda bila hujan panas, air tu kan comel, apa ni, air bersih tak. Dia bertakung. So berpotensi lah untuk pembiakan. So kita kena tengok. Selain daripada hak biasalah, maksudnya sampah dalam bekas plastik ke dalam apa ni, tempurung, lepas tu tayar kita pernah jumpa. Sebab biasa sekarang ni orang kreatif. Orang kita makin lama dia makin kreatif nak perhiasan dekat rumah. Dia letaklah tayar dekat depan depan rumah dia, duduk susun, lepas tu dia cat. Tapi dia lupa kadang-kadang kat celah-celah tayar tu, yang tu pun boleh ada tempat takungan air. So waktu tu kita kena tengok juga. Kegi saya tunjuk satu-satu gambar hok yang mana kita pernah jumpa tempat ni lah, tempat takungan dia. Okay, so vektor untuk demam denggi ni dia ada dua, sama ada dua jenis lah, Aedes aegypti ataupun Aedes albopictus. Tu nama dia lah, dua jenis kumpulan. Lepas tu
Macam mana kita nak kenal nyamuk ni? Dia kata senang je. Sifat fizikal dia, belang hitam dan putih pada badan dan kaki. Yang tu kebiasaannya Aedes lah. Yeah? Dan nyamuk-nyamuk ni, waktu dia aktif menggigit awal pagi dan awal senja. Sebab tu kalau contohnya kita nak fogging, kalau ada kes ke apa, kita tak fogging tengah hari. Kita fogging senja. Sebab masa tu nyamuk dewasa ni dia aktif, dia keluar untuk menggigit lah. Sebab tu kita fogging pada masa tu. Okey. Dia kata aktif di waktu siang. Kemuncak menggigit, dia kata awal pagi daripada pukul 6 pagi hingga pukul 10. Kalau petang daripada pukul 5 hingga pukul 8. 8 malam. Sebab tu kalau macam team vector kita kalau ada kes, memang malam, petang lah. Lepas office hour baru dia pergi sembuh semua sekali untuk fogging tu. So dia hidup dia di persekitaran domestik. Dia kata bertelur dan menghasilkan larva dalam takungan air sementara. Sama ada buatan manusia ataupun semula jadi. Dia, Aedes ni dia satu, dia membiak dalam, kalau air hot kotor ke dia tak membiak lah. Biasanya dekat dalam air hot yang jernih dan tidak tercemar. Yang tu dia senang untuk membiak. Okey. Kalau contohnya, apa ni, satu lagi hot faktor menarik ni, macam saya kata tadi, dia mampu membiak dalam air yang sangat sedikit. Sikit je. Macam saya kata dalam plastik waktu tu pun dia boleh membiak. Kitaran hidup dia singkat, satu minggu. Boleh bertelur pada permukaan yang lembap selain daripada permukaan air. Air lembap je dia boleh bertelur. Tak ada masalah. Dan dia kata telur tu boleh melekat pada dinding takungan. Sebab tu kalau siapa-siapa yang ada takung air dekat rumah, contoh dalam baldi, dalam kolah ke benda, memang kita advise, kita cadang seminggu sekali, memang kena cuci, kena salin. Sebab telur dia tu boleh melekat. Kalau macam kita just cuah gitu saja, kadang-kadang dia melekat kat dinding tu, dinding baldi ke apa. So dia boleh ni lah. Especially kalau macam contohnya baldi kita tu, dia tak tertutup, terbuka. Tu lagi senang untuk jadi tempat pembiakan. Okay. Dia kata, telur Aedes ini tahan kekeringan untuk jangka masa yang lama, 3 hingga 6 bulan. Maksudnya kalau air tak ada, dia kering, dia boleh tahan 3 hingga 6 bulan. Lama tu. Tak, 3 hingga 6 bulan. Macam tahanlah nyamuk ni, sebab tu dia senang untuk membiak. Lepas tu dia kata mampu menggigit berkali-kali sebelum kenyang. Nyamuk dia bukanlah, dia kata dia bila dia gigit orang ni seorang, digigit, lepas tu dia, okey, tak apa, kenyang dah, dia terbang dah. Dia boleh. Daripada seorang ke seorang, dia boleh gigit nyamuk ni. Lepas tu jarak terbang dia antara 100 hingga 200 meter. Sebab tu kalau contohnya ada ada kes, kita akan cover, fogging, kita akan cover 200 meter radius lah. Sebab yang tu yang kita ambil, kalau misalnya sebab ikut fakta yang ni lah, nyamuk boleh terbang 200 meter. So kita ambil yang radius, secara bulatan radius gini, untuk buat fogging ke apa. Tapi ada setengah kes, kalau contohnya kita ada wabak tidak terkawal, biasanya kita boleh up, buat kawalan 400 meter radius. Lagi besar lah kawasan tu. Okay. Ni tempat pembiakan nyamuk Aedes, kita tunjuk. Pam tandas. Kalau contohnya especially dekat asrama ke apa, pam toilet tu, kalau rosak kita tak buat laporan ke apa tak, kalau kita tak flush, tendensi untuk air bertakung kan, dan dekat situ biasa kita jumpa kalau pam tu toilet rosak. Selain daripada tu, dekat kolam mandi, macam saya kata tadi tu, kolam mandi dia sebab dia melekat dekat dinding-dinding tu, kalau kita tak cuci seminggu sekali. Dekat perangkap semut, tapi sekarang saya jarang dah kita jumpa dah perangkap semut bawah yang letak dekat bawah meja ke apa tu, yang kita letak air keliling tu dah, tak membagi semut. Tapi saya rasa sekarang tak ada dah, jarang dah kita orang jumpa kalau kita orang buat PTP. Kalau ni peti ais, peti sejuk, hot yang jenis ada takungan air dekat bawah tu, yang kita kena sok mau cuci, hot tu kena tengok. Sebab ramai orang hot tertinggal lah kawasan tu, memang banyak kali kita jumpa, banyak jentik-jentik lah. Berpotensi untuk kena compound biasanya, kalau yang tu kena tengok. Ya? Okay, selain daripada itu, pasu bunga, kolam ikan. Kita pernah jumpa dekat sangka burung ataupun yang pelihara ayam. Dekat mana kita jumpa biasanya kat ni? Dekat tempat air tu, bagi air minuman haiwan tu.
burung ataupun ayam. Dekat tu memang kita orang pernah jumpa. Sebab kadang-kadang tendensi dia, bila air kita ni, bila air untuk ternakan ni, bila kita letak, bila surut kita tak pakai tambah je tak? Kita tak kata kita cuci ke benda-benda tak? Justru dia berpotensi lah. Macam saya kata tadi lah, sebab permukaan dia telur tu boleh melekat. Dan air yang kita letak dalam bekas tu air jernih. So berpotensi lah. So kita tengok. Siapa-siapa yang ada pelihara ayam ke burung kat rumah, kena tengok lah yang ni. Yang ni tempat yang biasa kita jumpa. Selain daripada tu, kalau yang semula jadi, tunggul buluh. Yang ni pernah jumpa. Lepas tu, dekat saluran air hujan. Saluran air biasa, ada setengah-setengah rumah dia ada saluran air dekat atas tu. Kita rasa bila hujan dia mengalir. Tapi kadang-kadang daun ada, dia tersekat kat situ tak? Dia jadi blok. So air tu boleh berkumpul. So situ pun salah satu tempat yang boleh menyebabkan takungan air. Satu lagi kita pun pernah jumpa masa yang tahun 2016 tu lah. Wabak dekat kawasan tu memang tak kontrol. Cari semua PTP ni memang kita kata kita buat setiap rumah kawasan memang 100%. Memang tak jumpa dah. Tapi last kali bau perasang dekat kawasan jalan raya dia tu, dia ada macam perahu. Perahu hot replika buat perhiasan tu. Dalam tu rupanya kawasan apa ni, pembiakan jentik-jentik yang memang orang kata berjuta-juta lah kalau boleh tengok. Sebab air dalam tu, air hujan, dia tak ada saluran untuk yang boleh keluar. So kita tengok sikit lah kalau apa-apa kita buat perhiasan ke apa. Kalau anything yang boleh menyebabkan air tu bertakung, kena tengok. Sebab kadang-kadang kita tendensi untuk miss benda tu lah. Kita tengok jugalah. Ne? Okay, selain daripada tu macam tadi, tempurung kelapa, tayar. Ni yang biasalah kita jumpa. Okay. Yang ni cerita sikit lah berkenaan dengan kitaran hidup nyamuk. Dia sebelum jadi nyamuk macam ni lah. Telur, daripada telur dia akan jadi jentik-jentik, kepompong dan juga last sekali nyamuk dewasa. So nyamuk dewasa ni lah yang akan menggigit. Kalau lah contohnya dekat seorang, macam mana yang saya kata tadi kita buat kempen, kalau cuti sekolah kita kempen bebas denggi. Sebab apa? Kalau macam mana daripada seorang ke seorang tu dia boleh transmit, dia boleh dapat. Contoh eh, saya daripada KL lah contoh. Saya balik memang saya tengah ada demam. Saya tak tahulah saya denggi ke apa, tapi saya tengah demam. Saya balik contohnya lah, saya denggi mungkin peringkat awal lagi yang macam day 3, day 4 ke macam tu. Tak diagnose lagi, saya balik ke kampung. Balik ke Terengganu sebab cuti sekolah. Lepas pada tu, dekat kawasan rumah saya tu, memang ada vektor, memang ada nyamuk tu sendiri. So bila saya balik, nyamuk Aedes tu dia akan gigit saya. Bila dia gigit, contohnya saya tengah ada denggi, so virus tu dia boleh ambil tak? Boleh ambil kan? Lepas tu, satu lagi fakta dia kata tadi, kalau contohnya nyamuk tu gigit saya, dia boleh gigit orang lain berkali-kali walaupun dia kenyang dah kan? Tadi saya dah beritahu tak? So bila dia ni, daripada saya adalah puan dekat depan saya ni pula, duduk sekitar rumah saya. Dia kebetulan keluar dalam pukul 7 hingga pukul 5 tu, duduk apa ni, bersukan ke tapi apa ni, dekat kawasan rumah dia, bertanam ke, berkebun ke, kena gigit dengan nyamuk. Yang mana nyamuk tu ada virus. So tendensi untuk pergi dekat orang lain. So maksudnya virus sudah ada. Kadang-kadang hak ni yang kita risau kalau berlaku wabak, bila kita tak boleh nak bendung vektor tu yang bawa virus tu, yang tu wabak boleh jadi tak kontrol. Hak tu kita risau, nyamuk dewasa tu. So macam mana kita nak hapus nyamuk dewasa? Melalui tempat pembiakan dia tu lah awal-awal sekali. Dari segi kebersihan, hak tu hak paling penting. Okey, ni jentik-jentik. Yang ni dia apa ni, pupa, kepompong sebelum dia jadi nyamuk dewasa. Okey, ni proses menjemaan dia lah menjadi nyamuk dewasa. So ni adalah nyamuk dewasa, nyamuk Aedes. So dia kata tadi ada belang-belang dekat badan dengan kaki. Apa tu tanda-tanda demam denggi? Biasanya nama pun demam denggi, for sure ada demam dululah. Tak? Biasanya demam dia tu macam mana? Demam yang mengejut dan tiba-tiba. Dan kebiasaannya, demam denggi ni pada peringkat awal, hari pertama, hari kedua, mungkin dia macam virus sok biasa.
dia akan ada macam joint pain, sakit lunguh-lunguh badan, ada sengorang sakit kepala sebab demam virus biasa. Tapi kalau virus, dalam 2-3 hari should be dia akan okey dah. Tapi kalau untuk denggi, kebiasaan dia akan jadi lama. Sebab tu kalau contohnya dekat kawasan tu, dia memang sebelum pandemi dia pernah ada wabak, bila dia ada tanda demam yang tiba-tiba plus dengan lagi dua simptom lah, kalau ikut CVG ni, dia sakit joint pain, lenguh sendi, sakit-sakit otot, biasanya kita akan ambil terus darah lah nak tengok. Tapi kalau contohnya pada hari yang kita ambil FBC tu, full blood count tu, normal, kita still akan advise kalau misalnya demam tu berterusan, datang balik. Sebab apa? Sebab kita akan check darah balik sekali lagi lah, so kita boleh compare. Sebab kadang-kadang pada hari pertama, hari kedua, parameter dalam ujian darah tu dia tak akan menunjukkan perubahan apa-apa lagi. Selain daripada tu, tanda yang paling kita kena tengok, kalau ada warning sign, tanda-tanda yang perlu kita terus kena hadir, satu, ada muntah, ada mana-mana pendarahan ataupun anything lah, tak boleh nak makan, nak minum, kecirit ke, kena terus datang dapatkan rawatan. Sebab yang ni kita risau akan berlaku renjatan lah, yang tu kita ni. So tak nak, kalau boleh tak ambuh, kita dapat rawatan lambat. Sebab banyak kes kita tengok, bila kita review balik, kebiasaannya diorang ni, bila demam, hari pertama, hari kedua, okey lah, fine. Kalau kata nak makan paracetamol dulu, Panadol tu, duduk kat rumah. Tapi kalau lebih pada hari ketiga, still macam tak okey juga, memang kena dapatkan rawatan. Sebab banyak kes kita datang lambat dah. Dalam hari kelima, hari keempat, hari keenam, yang mana masa tu ada komplikasi dah, ada warning sign dah. So kita risaulah, kadang-kadang dalam satu dalam setengah-setengah keadaan tu, dia tak boleh nak balik kepada hot normal. Renjatan tu. Okey. Okay, demam mengejut, keringan. Dan biasanya dia ada ruam lah, yang biasa kalau denggi ni. Lepas tu sakit otot-otot dan sendi. Ini tak ya. Okey. Ini tak ya. Ni saya beritahu dah. Okey. Macam mana kita nak cegah denggi ni? Macam mana nak cegah? Senanglah, jaga kebersihan je lah dok. Daripada awal tadi, paling saya rasa yang tu adalah yang langkah yang paling kita kata basic kot kita nak buat. Jaga kebersihan. Sebab daripada tu kita boleh elak daripada pembiakan dia sendiri. Dengan halang pembiakan nyamuk Aedes lah. So macam yang Dr. Amin kata tadi, kalau pasal abit boleh dapatkan daripada PKP. Yang tu pun salah satu cara lah untuk kita apa ni, elak pembiakan. Especially kalau ada tempat yang takungan air tu. Tempat takungan air, ada kolah ke something, kita boleh letak lah. Untuk abit tu. Lepas pada tu, kalau lah contoh kita memang perlu untuk menakung air, maksudnya bekalan air tak dok ke apa, pastikan lepas pada kita guna, make sure kita tutup bekas tu. Sebab kita nak halang daripada nyamuk masuk dan bertelur dekat situ. Tu satu. Tutup dengan rapat lah. Saya rasa dekat kawasan Uniza tak ada dok macam apa tu telaga ke apa tak ada kan. Kalau macam ada setengah-setengah lokaliti tu dia ada orang-orang kampung ni dia ada telaga, telaga hok tak guna dah. Kalau hok tu memang kita advise supaya ia ditutup sebab kadang-kadang punca daripada situ boleh juga. Okey, macam mana yang saya khabar tadi, kita salin air dalam tempat yang jambangan bunga atau kolah mandi, hendaklah ditukar kalau boleh setiap minggu. Okey. Lepas pada tu, ni gambar dululah ni. Tanam semua benda atau bekas terbuang yang boleh menakung air. Lepas tu buang sampah dalam tong sampah. Tu basic lah kok. Even kita kalau ajar anak pun kat rumah, kita akan kata buang sampah dalam tong sampah. Tapi, bila kalau macam kita pergi tengok dekat kawasan-kawasan kita, round je lah. Kadang-kadang okey je kita round tengok. Dekat longkang, penuh sampah. Macam tu jadi tong sampah pula. Padahal banyak dah saya rasa sekarang ni, apa ni, komitmen daripada kerajaan negeri, dia quite okay. Kalau macam kita perasan, dulu, apa panggil, lori sampah tu, kerap sekarang ni dok, dia akan pergi dekat kawasan perumahan untuk ambil sampah. Saya boleh compare lah. Kalau macam tahun 2016, saya cerita pasal kawasan perumahan saya lah, saya boleh nampak perubahan. Sebab sekarang ni, memang lori sampah setiap hari akan ambil sampah. Berbanding dulu, 2 minggu sekali baru dia masuk dekat kawasan saya. Tapi dia ada apa ni, ada komitmen dah lah untuk mencegah ni. Memang kita dapat komitmen yang tinggi lah daripada kerajaan tempatan sendiri berkenaan dengan pencegahan denggi ni.
Ada lagi tak orang tidur dalam kelambu? Ha? Ada lagi? Ini dululah. Tapi kalau siapa-siapa yang masuk ward, kalau denggi memang kita akan bagi kelambu lah. Sebab apa bagi kelambu? Sebab apa? Sebab tak nak bagi nyamuk gigit. Kan kita tengah ada demam denggi kan? So nak halang lah nyamuk tu daripada gigit kita. So taklah kita bagi dekat orang lain. Lepas tu ada setengah rumah tu, dia kata pasang jaring nyamuk pada jendela rumah. Yang ni yang dulu. Okay. Yang ni tunggul buluh menjadi contoh tempat pembiakan nyamuk semula jadi. Kalau saya kata tadi lah, kadang kita tu buluh, dia ada tunggul dia tu tak? Ada lubang, kadang-kadang situ pun salah satu tempat untuk jadi takungan air lah. Okay, ni saluran air. Biasanya hak paling basic juga, kalau contohnya kita tengok rumah kita je banyak nyamuk, kita guna aerosol lah. Hak tu memang kita advice pun. Kalau nak sembuh, kalau macam ni kita tengok waktu yang dia aktif tadi tu lah, yang saya kata tadi tu, pukul 8 hingga pukul 10 untuk pagi, kalau petang pukul 5 hingga pukul 8 malam. Kita tengok balik waktu. Okay. Yang ni dia just tengok punca tu dimusnahkan. Yang ni yang saya kata tadi, apa ni, telaga hot lama dia pakai tutup gini je, tapi dia duduk perasang. Sebenarnya tepi ni dia boleh masuk juga, ada ruangan. So memang kita, kalau boleh kita advise pakai jaring gini lah untuk tutup telaga hot tak guna dah. Ni yang kita buat dulu, kempen-kempen lah. Even saya rasa Uniza memang ada komitmen besar, sebab pernah kita join sekali tahun bila untuk yang masa tu kita ada case, walaupun case tu bukan daripada sini, tapi kita join sekali dengan Dr. Yusmina kan. Kita ada buat program gotong royong dan alhamdulillah lah masa tu memang ramai apa ni student yang terlibat, memang dapat komitmen yang bagus lah daripada Uniza sendiri ya. Okey, ni aktiviti-aktiviti lah yang biasa kita orang buat. Yang ni yang saya kata tadi tu, yang bawah apa tu, bawah peti ais tu, memang kita akan check sampai jatuh sekali lah. Dan kalau contohnya PPKP saya masuk rumah, memang kita akan pergi minta izin sampai ke dapur, sampai ke bilik air, sampai ke toilet, semua kita akan pergi check. Sebab kawasan-kawasan ni lah yang banyak potensi, especially dalam hok yang macam saya kata dia lah, flush. Kalau hok rosak tu, make sure fix, baiki. Kalau misalnya tak boleh nak baiki ke apa, kena make sure tak ada air bertakung dekat dalam tu. Yang tu satu. Lepas tu kolor, kita kena tengok lah. Sebab kawasan dapur kita, toilet ke benda-benda, kadang kita tak perasan pun. Sebab kita memang sokmo nampak benda tu tak. Ada setengah tu, kita pernah jumpa dekat, kita pernah masuk dekat student punya ni, dia tak perasan. Ni bekas air, dia duduk letak je lama kat situ. Dia tak perasan benda tu dah lama. Dan memang ada jentik-jentik dekat dalam tu. Kita pernah jumpa lah dekat kawasan kediaman. Ya? Okey, ni saya beritahu sikit berkenaan dengan kesalahan membiak nyamuk Aedes. Ni compound lah ni. Okey, kesalahan dia kata, jika anda didapati membiak nyamuk Aedes, anda boleh dikompaun serta-merta tidak melebihi RM500 di bawah Seksyen 25 Akta Pemusnah Serangga Pembawa Penyakit 1975. Kalau misalnya kita buat PTP, kita pergi tengok cek rumah, tengok ada apa ni, pembiakan tu, kita boleh compound RM500. Banyak tu RM500 tak? Kalau nak shopping raya, boleh banyak berapa lah baju dah. Ya? Okey. Dan dia kata, jika anda gagal membayar compound, anda boleh didenda di mahkamah. Dan denda tu dia kata tidak melebihi RM10,000 atau penjara selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya sekali di bawah Seksyen 23A Akta Pemusnah Serangga Pembawa Penyakit 1975. Yang tu untuk kesalahan pertama. Untuk kesalahan kedua, dia kata denda tidak melebihi RM50,000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali di bawah Seksyen 23B Akta Pemusnah Serangga Pembawa Penyakit 1975. Tu lagi banyak. Untuk kesalahan ketiga, anda juga boleh didenda RM500 bagi tiap-tiap satu hari kesalahan itu diteruskan sehingga punca pembiakan dihapuskan. Sehari nak kena bayar RM500. Kalau contohnya 10 hari banyak mana dah? RM5,000. Yang ini pun di bawah Seksyen 23C Akta Pemusnah Serangga Pembawa Penyakit 1975. Okey.
Saya suruh ni end slide dah ni. Ada apa-apa nak tanya dok? Simple, just macam gini. Simple tapi tindakan tu kecil tapi dia boleh membawa impact yang besar. Kita jaga kebersihan, kita boleh halang daripada pembiakan Aedes, yang mana kalau ni kita boleh halang adanya vektor untuk nyamuk, untuk penyakit demam denggi. Dia simple. Impact kecil tapi dia punya outcome dia besar. So saya rasa baguslah kot dia ada ni peringkat universiti, dia ada apa tu pertandingan benda-benda macam ni. Salah satu caralah saya rasa. Banyak-banyak yang saya bagi ceramah, saya rasa kebanyakan orang dia macam faham dah sebenarnya. Macam dia tahu dah berkenaan dengan denggi. Sebab banyak kali dah kita cakap dan biasanya benda hak sama. Benda hak kita tekankan kebersihan, kebersihan, kebersihan. Hak kita benda yang paling kita semua nak tekan berkenaan dengan kita nak hapus tempat pembiakan untuk nyamuk Aedes. Tapi faham, kadang-kadang kalau macam saya tanya, dia orang akan bagi respon macam saya tak payah bagi ceramah dah. Tak payah bagi penerangan dah. Sebab dia tahu dah belaka. Tapi satu je tak berubah sebab attitude. Hak tu memang kita akan ambil masa untuk berubah. Especially dari segi ni lah, kebersihan tu lah. Dari segi kebersihan, dari segi tempat. Macam mana, kadang-kadang kita tak perasan. Benda-benda hak simple je, tapi impact dia besar. Okay. Kalau macam tak ada apa-apa yang nak tanya, paling penting beberapa lah key point yang saya kata yang boleh diambil untuk dibawa dan at least boleh praktik lah. Satu, berkenaan dengan kebersihan. Kita boleh, apa tu? Tadi saya tunjuk beberapa contoh tempat pembiakan yang berpotensi. So at least balik, kalau boleh seminggu sekali hari Jumaat, Sabtu, even dekat rumah kawasan rumah kita pun, kita boleh buat, kita round je. Round je lah, round. Kalau ada sampah ke apa, even dekat ni pun, hostel ke, kediaman, boleh buat aktiviti tu. Kalau ada, apa ni, sebab saya tahu kadang-kadang kawasan universiti ni memang bersih sebab dia ada, dia punya, apa ni, apa yang, yang apa panggil lah? Tukang sapu something, dia memang akan jaga, make sure bersih lah. Tapi kawasan yang macam contohnya kawasan kediaman, tempat yang kita rasa macam tak ada orang nak tengok, better kita tengok jugalah. Sebab kadang-kadang kita akan jumpa tempat-tempat yang macam tu. Yang tu satu. Yang kedua, berkenaan dengan tanda-tanda denggi, demam denggi tu macam mana dan apa yang kita perlu buat. Dan sekiranya pada rawatan awal kita tu, dia dok kata denggi pun lagi, tapi kita punya demam tu berterusan, make sure kita dapatkan balik rawatan. Jangan duduk je kat rumah dengan harapan macam kadang-kadang apa tu, kita duk ingat reaction yang pertama tu, oh tak ada benda, demam biasa, tak boleh. Sebab kadang-kadang macam saya kata tadi, hari pertama, hari kedua mungkin dia tak nampak lagi pun dia punya apa tu tanda yang denggi. Mungkin 3 hari keempat tu baru dia nampak dia punya ni. So dapatkan rawatan terus. Yang tu satu. Yang tu je lah kot. Yang lain tak ada benda dah. Jaga kebersihan. Yang tu je. Yang tu je yang penting. Okay. So kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan terima kasih. Dan hopefully apa yang saya bagi tahu sikit ni, dia simple tapi harap-harap ada makna lah sikit. Tercetusnya dekat dalam diri kita tu untuk buat sesuatu berkenaan dengan dengki. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih Doktor. Dimohon untuk Doktor terus kekal di atas pentas. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada yang berusaha doktor di atas penerangan yang diberikan sebentar tadi. Meneruskan majlis, majlis dengan sukacitanya menjemput dan mempersilakan Doktor Aminuddin untuk menyempurnakan acara, untuk menyempurnakan sesi pemberian cendera kenangan kepada doktor. Terima kasih, Doktor.
Okey, hadirin dan hadirat sekalian, dengan berakhirnya sesi penyampaian cendera kenangan itu tadi, maka berakhirlah sudah majlis kita. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan sekalung penghargaan di atas kesudian para hadirin hadir ke program kita pada hari ini. Dan majlis juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada doktor yang sudi hadir untuk memberikan taklimat kepada kita pada hari ini. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Apa yang pasti, segala kebaikan itu datang daripada Dia Yang Maha Esa, dan segala kekurangan itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Majlis berakhir di sini. Dijemput kepada semua hadirin untuk mengambil hidangan yang kami sediakan di luar dewan, dan dijemput kepada Dr. Aminuddin untuk mengiringi yang bersedia doktor untuk sesi seterusnya ke atas dewan. Okey, untuk itu majlis disudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وجلائها وعلى وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وجلائها. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وجلائها. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وجلائها.